sahur eh bismillahirrahmanirrahim qala ma'alif kal sallah sirrah ma nafa'al qalb mislu ma nafa'al qalba syai'un mislu uzlatin yadukulu biha midanul fikrah oleh kerana hati ini merupakan satu perkara yang paling penting sebab di tempat tilik Allah subhanahu ta'ala Jadi kita kena jaga dia Sungguh-sungguh Dan di antara disebut ini pengalaman Ya itulah orang yang pakar dalam bidang ini Di kalangan arifin Ialah dua perkara ini besar Penting tidak ada satu perkara yang terlebih manfaat bagi membersihkan hati ini. Mana Ma faal qalb? Tidak ada satu benda manfaat bagi hati syai'un suatu mislu muslatin asing diri kemudian ia dukhulu fi fikrah. Masuk ke dalam tu tadi fikrah. Ah, ha, tu Ya maknanya asing dan tafakur. Itu satu benda yang sangat-sangat ya, kesan atau nak bagi pada menyucikan hati dia. Ya, pertama kena asing. Sebab benda bila besar kita nak jalankan, Semakan mesti dia kena asing. Kita buat mesyuarat penting. Bukan tak buat mesyuarat kat kedai kopi kan. Dapat mesyuarat pula pesawat tergempa, dia kena masuk bilik khas. silap-silap ya, benda sunyi kunci lagi. 7 orang AJK je boleh masuk, lain tak boleh masuk. Kan? Ha. Ha. Maknanya bila benda penting, kita kena ada pengkhususan biah suasana. Ha. Sekarang mesyuarat dunia benda. Ini bukan mesyuarat dunia, ini urusan dengan Allah lagi besar nak sucikan dalam tu ibarat kalau dah sakit lagi teruk macam kita kata apa dah peringkat apa ha? ICU kan <giggle> ha, tu lagi kena asing orang peringkat masuk ICU dia kena masuk ICU tu dia punya standard dia kena masuk situ kita letak buat biasa boleh oh tak boleh kacau nanti ya yeah? ha, payah nak pantau dia kena masuk bila khas sebab tu critical lah tu ha, berita rohani kita ya, ras Rasulullah suruh kita buat rumah dia ada satu bilik urfah itu bilik halwah urfatul halwah bilik halwah sebab apa kita mula muhasabah ah ya. imam syafi'i itu dia guna ya. lepas dia mengajar malam imam syafi'i dia bagikan malam dia tiga separuh satu tiga mengajar satu tiga dia buat ibadat satu tiga dia tidur lepas mayan lepas ibadat semua dia masuk bilik dia cek lepas tu tunggu di pondok di Kelantan petani memang ada bilik dia tu kadang-kadang sampai mati pun bini pun tak pernah masuk pun khas untuk dia kadang dia buat kecil macam kubur nak muhasabah Ha, jadi kita cek balik apa kita buat Kalau amal saling kita syukur Kalau terkena maksiat kita tahu Taubat dan sebagainya Itu di antara penting Dalam membersihkan kalbi Dia ada suasana dia suasana yang betul-betul tenang Aku nak dalam masuk tenang Itu masukkan fikrah Maknanya tafakur Apa tafakur? Tiga benda penting Yang pertama tafakur minal zunub kita mematikan balik kesilapan-kesilapan Sebab kesilapan dosa ni ibarat najis Maka macam mana kita nak masuk dekat dia yang Tuhan dengan pakaian kita kotor. Kita semayang ada najis di badan pun tak sah. Ada najis di badan, ada najis di pakaian, ada najis di tempat semayang. Tidak sah semayang. Mana semayang kita mesti suci daripada najis. Pakaian dia, badan dia, tempat dia dan sebagainya lah. Nah, yang ni rohani lagi besar. Jadi kita tujuan utama, tafakur daripada segala kesilapan. Kita tobat cepat satu, dua. Kemudian nak hampir kita tafakur yang kedua, tafakur ya bin ni'amillah dengan nikmat-nikmat Tuhan yang terlampau banyak. Supaya apa? Bila tafakur dengan nikmat, dia akan ada apa tuan? Takrib, ya, eh, takarrub akan berlaku. Ha, mahabbah akan berlaku. Sebab pegangai manusia ni dia akan jatuh hati pada orang yang banyak memberi ihsan kepada dia. Jupilatil insan yuhib ila man asana ilaih diperangaikan manusia dia akan kasih orang yang banyak memberi bantuan, perhatian ya dan sebagainya. Maka siapa yang lebih banyak dari, dalam bab ini daripada Allah Taala. Allah Taala adalah segala-gala dia punya. Jadi kita perhati nampak ah maka di situ mahabbah akan ada. Kalau dia tak perhati, barang ah, dia tak akan dapat benda tu. Ataupun perhatian tidak akan sempurna kalau dalam keadaan dia tak ada ketenangan betul. Atau di ulama buat itu. Ah, yang ketiga pemikiran paling besar ke dia apa? Dia memikirkan tentang kewujudan yang hakiki. Dengan bahawa dia menghilangkan akan ingatan kumpulan yang lain. Dia fokus betul-betul ikhlas. -betul e sampai peringkat maafi kalbi gairullah. Dia ada dalam kalbi dia melainkan memandang kebesaran Allah SWT. Maka benda itu akan dapat lebih cantik manfaat kalbi bila ada uzlatin. Uzlah. Batu tu paling tidak pun ulama kata sebelum tidur tu ambil lah 10 minit ke, 5 minit ke, kita muhasabah balik. Cik, daripada kita bangun tidur, sampai nak tidur balik ni. Apa kita buat? Ha, tu dia akan bertembung paling kurang dua perkara. Ya, benda baik atau sebagi. Yang baik kita syukur, yang tak baik kita tahu, taubat istighfar basuh balik. Ha, Rasulullah SAW bersabda perumpamaan teman yang baik. Bagaikan tukang besi yang membakar besi jika engkau tidak terbakar maka percikan apinya maka terkena bau busuk atau ha, mana perumpamaan teman yang tidak baik macam kita duduk tempat orang besi pot welding mengecik api silap kena kat kaki kita melembung ke <laughs> ya, yeah, dia pakai dengan stokin kita duduk dekat pun kena kan melembung ah ha, atau dengan bau dia ha, kalau pula berkawan dengan orang minyak wangi dapat juga kita punya dekat bau harum dia atau ha, maksudnya apa tu Pentingnya maknanya kita mencari sohbah. Allah SWT wahyukan kepada Nabi Musa AS, Hai Putra Imran, waspadalah selalu dan pilihlah untuk dirimu teman sahabat mana. Ya dan tiap, te, dan tiap teman kawan tidak membantumu untuk mem, untuk berbuat taat anak amal saleh kepadamu maka adalah ia musuh sebenarnya dia ni rapat dengan kita mana pergi perserana tapi dengan sebab dia ni kita makin jauh ke Tuhan tu musuh sebenarnya banyak waktu kena itu ya. dia tak perasan dia terjauh dengan Tuhan dengan sebab sahabat kita nak dengan sebab sahabat kita makin dekat ah ha, tu sahabat sebenarnya sebab dalam Quran sebut apa selalu dan hari Jumaat selalu dibaca ya ayuhan ladzina takullah wa kunu ma'sadiqin wahai orang beriman bertakwalah kamu kepada Allah kemudian kunu ma'sadiqin kamu kena serta dengan orang yang sedik hati dengan Allah Ta'ala Bapak kita dekat dengan orang macam ni ha, Dia punya apa Orang panggil tempias dia pun adalah lah sekarang panggil apa Aura macam-macam ni <guluh> Dia pun tahu benda aura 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 <guluh> Ah ha, Nur dia lah tuan Dia teman tidak membantumu untuk berbuat taat Amal saleh Maka adalah dia musuh pada hakikat Demikian juga wahyu Ya, kita berkawan Baik Tapi dengan sebab dia kita leka Itu musuh pada ibadat Hatta di rumah kita sendiri pun Anak isteri kita eh, Dengan sebab dia kita makin leka Itu musuh dalam ibadat Sahabat dalam kehidupan Tapi musuh dalam ibadat Segi kehidupan baiklah Bagus dengan dia mesra Tapi dengan mesra kita makin lalai Jauh Oh itu musuh ibadah Ya Atau kena jauh Demikian pula wahyu Allah Ta'ala kepada Nabi Daud AS. Hei Daud, mengapa engkau menyendiri? Jawab Nabi Daud, aku menjauhkan diri dari makhluk untuk mendekatkan diri padamu. Maka Ta'ala berfirman, hai Daud, waspadalah selalu dan pilihlah untukmu kawan-kawan dan tiap-tiap kawan yang tidak membantu untuk berbakti kepadaku, mana untuk taat kepada Allah, maka itu adalah musuhmu. <tuh> Zahir kawan tapi hakikat musuh. Banyak berlaku macam itulah. Zahir kawan baik betul Tapi dengan sebab dia kita makin jauh Makin jauh dengan Tuhan ya? Sebab berkawan dengan dia kita makin malas ibadat Dengan sebab berkawan dengan dia Kemalisan ibadat mula hilang hilang. Ya? Dengan sebab berkawan dengan dia Malam pada malam bangun malam <tongan> Buat tengok dia Dia tak tahu contoh Buat dalam bab ibadat Dalam bab belajar berkena, Berteman dengan orang lebih atas Ya macam budak-budak belajar kan dia berkawan dengan orang yang nombor satu, nombor dua biasa ha, dia cepat boleh kejar tapi kalau dia berkawan dengan orang umur, umur, 44 kalau oh, dia rasa dia pandai dapat dia dapat nombor 35 <laughs> ya aku pandai aku 35 dia 44 ha, kawan dengan orang atas pun nampak kita jauh ha, itu maksud dia kita banding umur kita punya iman dengan Abu Jahat memang nampak hebat <laughs> bandingkan dengan sahabat pun nampak jauh kita kan ha, itu maknanya ini. jadi kita banding dengan orang atas ya, tentang akhirat Bandingkan kita dengan para sahabat tuan-tuan. Bawah atas bawah kita nampak. Ha, Tentang dunia kita banding orang bawah. Ya. Kita ada kereta, tengok ada orang pakai motor Kita ada motor, kita tengok ada orang pakai basikal. Kita ada basikal, ada orang jalan kaki. Kita jalan kaki, ada orang lumpuh. Makan pun ha. Itu adalah hadis ni disebut Iza nazara ahadukum ila man fudila alaihi fil halki wal malih Bal yanzul ila man huwa asfana min Apabila kau tengok orang ya, eh, cantik pada segi kejadian dia Rupa paras dia, harta dia, pangkat semua Tengok orang bawah Nabi kata Yang kau tengok orang bawah baru tamam bersyukur kamu Sebab tu Rasulullah SAW dalam bazan kan Nabi sangat kasih dan sayang pada fukara wal masah sebab kita selalu jumpa fukara masakin. Bila kita jumpa orang pakai miskin, kita rasa banyak dan nikmat aku dapat. Tapi kau jumpa korporat je, mampu mati pun tak cukup. Dan, kau ada apa dapat? Aku baru sebulan ber-30 ribu. Oh, dia dah 60 ribu syekh. Wah, akhirnya dihambat, malaikat mahu pun sampai. Alhaakumutakasur hatta zutumul. Melalaikan kamu oleh atakasur. Banyak-banyak-banyak sampai terperangkap. Tanpa ziarah kubur. Walau ayat ha, sebab tu dalam Quran dah cop Alha kumut takasur Alha yulhi itu maknanya apa? Melalaikan Oleh at-takasur Kalau dalam kalbi kita ada hasrat dia Nak membanyak, nak membanyak ha, dia, dia akan lalai Dia mula lalai, lalai, lalai ya? Akhirnya, pum, terbalik Na'udzubillah Dan satu lagi kata Nabi Isa AS Dia berkata jangan berkawan dengan orang yang mati Ya Nasaya mati hatimu Ketika ditanya siapa orang yang mati ya Nabi Allah Jawab mereka itulah Rakus pada dunia <laughs> Orang yang pelahap dengan dunia Gila ke dunia eh, Hati dia penuh dengan hubud dunia Yang kawan tu Itu kamu jangan jadikan sahabat rosak kamu Orang macam ni kita jadikan kenalan saja Kenal tak apa nanti besok Kenal dengan sahabat lain Sahabat ni rapat tu Sampai kita nak kenal A, tengok B. Dia nah, tengok B, tengok kenal A. Mana dia itisap dua-dua, satu selain. Orang panggil dua dak muda, panggil ngam. Itu <tongan> dia. Ya, dia ngam tu, dia kawan tu. Ha, tu. Kalau ahli dunia begini, kita jangan jadikan sahabat. Jadikan dia kenalan. Sebab nak sampai mesej dakwah, kena ada kenalan. Kalau tak ada kenalan, kita nak sampai ke Islam jenisnya. Kenal ada. Rapat je, rapat jaga. Sebab rapat dia akan pergi ke dalam. Dia kita dapat yang baik dia akan cantik dalam. Kalau dapat yang tak elok sebaliknya akan berlaku. Itu di antara apa? Pesanan Nabi Isa alaihi Isa alaihi salam. Dan Rasulullah bersabda, "Yang sangat aku khawatir mana Umar umatku ialah kelemahan dalam iman dan keyakinannya. Dhaful yakin." Ya. Dan Nabi Isa berkata, Berbahagialah orang yang perkataannya zikir, diamnya tafakur, mana fikir. Ya, pandangannya perhatian, iktibar. Semua digerak tu cantik. Ya, diam dia ada pahala. Jelingan dia pun ada pahala tuan ya. Ha, tu orang yang mahal. Tu. Semuanya orang yang sempurna akal selalu memperhati memperbaiki diri. Mana orang yang berakal sentiasa memandang kekurangan diri. Kalau dia tak pandang kekurangan diri dia, dipandang pandang kekurangan orang lain maka rosak orang tu. Dia akan jadi lagi jauh pun Dan selalu bersiap, beramal, berbekal untuk menghadapi hari kemudian. Wastiklah dilmaut qabla nuzul maut, maut dalam hadis. Dan Sahal bin Abdul Tussani dengan pada wali Abdal Dia berkata apa? Ha, kebaikan itu terhimpun dalam empat jenis Dan dengan dia Tercapai darajat wali Yang ini sampai melakukan semua Kewajipan-kewajipan agama Iaitu apa ni? Empat sifat para-para kekasih Tuhan Pertama lapar Kedua diam Ketiga menyendiri Keempat bangun malam Itu sifat dia Ya, lapar mana bukan tak makan Mana kilat ta'am Kurangkan makan Kila tu tu'am hilal makan tu ibadat Kata Rasulullah SAW Diam Bukan tak bercakap terus Maknanya kurangkan cakap Bercakap yang baik Mana kalau tak bercakap Kita pastikan malaikat kanan tulis Jangan yang ki Maknanya Dan ketiga menyendiri Ya mana bukan tu tak bercampur Mana pilih-pilih Ya mana banyakkan mengasing diri dalam benda yang tidak elok bercampur dalam benda yang ada kemaslahatan yang baik empat bangun malam itu rukun besar nak mentalaban orang sahira rayali dia pemenuntut ketinggian dia kena berjaga malam sebab terutama satu per tiga akhir malam di akhir pintu langit dibuka itu dalam hadis sahih dia berdoa tuan terima dia minta ampun tuan am ampun itu saat-saat yang sangat penting dan saat itu ijabah makbul doa Kemudian matan yang ke-13 Kaifa yashruqu qalbun ini empat kaifa yang masyhur dalam hikam insya-Allah akan datang kalau panjang umur Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wa assalamu alayhi wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah subhanallahu